sebelum kita terus kepada uh, soalan dan jawapan, mungkin saya mulakan dulu dengan mukaddimah. Ha? Iaitu kita kena tengok eh, ha? nifas dan istihadah dari sudut definisi supaya kita lebih jelas. Jadi bila kita lebih jelas, jadi persoalan seterusnya itu lebih mudah untuk kita fahami. Baiklah, head ni adalah berkaitan dengan darah wanita. Apakah maksud head menurut fiqah? Head ialah darah yang mengalir keluar daripada kemaluan wanita dari dalam rahimnya kerana semula jadi. Jadi perempuan kena ingat sifat darah hit ini adalah darah yang semula jadi. Maka selain daripada darah semula jadi ini, maka ia dikaitkan dengan istihadah. Sebab itu istihadah itu selain daripada hit, maka akan keluar satu lagi darah iaitu istihadah. Kemudiannya selain daripada darah hit dan istihadah, kita ada juga darah nifas dan juga darah wiladah. Apakah itu darah wiladah dan nifas? Wiladah ini dikaitkan dengan darah yang berlaku dalam proses kelahiran. Iaitu wiladah ini sendiri bermakna kelahiran. Apabila berlaku kelahiran, maknanya kita telah mengeluarkan suatu mani yang besar. Mani ini dikaitkan dengan juga ke proses bersuci. Oleh kerana itu, kalau seseorang itu melahirkan anak, maka keluar darah ataupun tidak keluar darah, maka diwajibkan untuk mandi wajib. Kemudiannya, selain daripada wiladah, kita ada satu lagi darah iaitu darah nifas. Darah nifas ni pula ialah darah yang mengiringi wanita selepas bersalin. Kebiasaannya, tempohnya dalam 40 hari. Tetapi maksimum dalam mazhab syafi'i ialah 60 hari. Dan perempuan tak semestinya kita tunggu sehingga 40 hari. Kadang-kadang 20 hari, 30 hari sudah kering. Maka ketika kering kita hendaklah membersihkan diri, bersuci dan meneruskan ibadat seperti biasa. Sebenarnya perempuan, haid, nifas, wiladah dan istihadah ini dia sangat penting untuk para wanita kerana ia dikaitkan dengan konsep bersuci. Saya nak tekankan sedikit bahawasanya Allah yang menjadikan tubuh kita dan Daripada Allah menjadikan tubuh kita itulah, kita kena faham bahawa hanya Allah lah yang memahami bagaimana konsep bersuci yang sebenarnya. Oleh kerana itu, untuk bersuci ini, kita harus merujuk kepada Al-Quran dan juga Al-Hadis. Di mana kalau kita tengok, dalam hadis banyak sekali perempuan dan tuan-tuan berkaitan dengan bersuci, terutamanya berkaitan dengan haid, nifas dan istihadah ini. Antaranya, saya bacakan sikit daripada hadis riwayat Bukhari mengenai Aisyah radhiyallahu anha bahawa Fatimah Abi Jahsi sedang istihadah lalu bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda Nabi apa dia, dia katanya dia kata annaha kanat tustahad fa laha nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana damul hid fa innahu damun aswad yu'raf Fa'iza kana dhalik fa amsiki an-salah Fa'iza kana al-arq Uh, akhar fatawadai wasalli. Nabi ceritakan di sini sifat darah itu sekiranya darah hitu ia adalah darah hitam yang diketua, diketahui. Darah hitam ni bermaksud kepada darah ni kita kena tengok ada pelbagai warna lah merah merah yang terang merah ros merah juga merah yang berlaku, merah kegelapan tapi di sini disebutkan darah yang diketahui umum sebagai seorang wanita kita kena mengenali darah kita sifatnya macam mana dan kalau ada darah tersebut Nabi sebut tinggalkanlah solat dan kalau telah selesai maka mandilah dan bersolatlah ini adalah dalil yang menunjukkan betapa Islam ni dia sangat memen pentingkan kebersihan diri dan dalam ayat Al-Quran ada menyebutkan kenapa Allah sangat mementingkan kebersihan tubuh badan wanita termasuk juga manusia secara amnya. Kerana selain daripada kita tanda kita bersyukur dan beribadat kepada Allah SWT, yang keduanya ia adalah untuk menyempurnakan nikmat Allah SWT. Salam Ustazah, saya Nadia daripada Johor. Saya ada persoalan dan ia sering berlaku pada saya. Waktu hari pertama saya ada kesan kotor berwarna coklat seperti warna di penghujung period namun masuk hari kedua ketiga kesan tersebut tiada dan ia bersih seperti tidak datang hit akan tetapi hari berikutnya ia itu pada hari keempat barulah saya betul-betul kuat darah dan teratur sehingga hari ketujuh. Jadi saya ingin tanya, adakah saya perlu mandi wajib ketika hari kedua dan ketiga yang bersih itu? Adakah hari tersebut sudah dikira sebagai hari datangnya haid ataupun pada hari keempat itu baru dikira hari pertama haid? Mohon pencerahan ustazah. Wah, emotikonnya sangat menarik dan mengujah hati di pagi hari. Terima kasih kepada Nadia. Baiklah, sebenarnya bila bercerita tentang haid, haid ni kita tahu dia ada kebiasaannya. Mengikut para ulama, kebiasaannya adalah 24 jam paling sikit 24 jam, kebiasaannya 7 hari dan maksimumnya adalah 15 hari, 15 malam. Tetapi untuk mengira hit ni sebenarnya dia lihat kepada kitaran hit wanita tu sendiri. Kita sebagai wanita ada beberapa tips lah berkaitan dengan pengiraan H sebelum saya jawab soalan ni supaya Nadia lebih jelas. Pertamanya, kita kena kenal kitaran H kita. Kita kena letaklah catatan. Adakah H kita ni 7 hari ke, 8 hari ke, 9 hari ke, 15 hari dan sebagainya. Yang kedua, kita kena kenal darah dan sifat H kita tu. Adakah H kita di awalnya coklat, di tengahnya banyak, di hujungnya lagi banyak dan sebagainya. Ada orang di awalnya terus banyak dan di hujungnya coklat. Ada orang sikit-sikit Sikit-sikit-sikit. Jadi tengoklah kepada keadaan sifat kita. Kalau begitu setiap bulan dan tiada masalah mengikut preskripsi doktor, maka itu adalah sifat hate kita. Yang ketiga, kalau misalnya berlaku tidak seperti kitaran hate yang biasa, barulah kita rujuk kepada formula yang diperkenalkan oleh Fekah iaitu 15 hari 15 malam. Baik berkaitan dengan soalan Nadia, adakah coklat di awal kedatangan hate itu dikira sebagai hate? Sebenarnya kita kena tengok kepada yang saya sebutkan tadi kebiasaan kena mempelajari kebiasaan. contohnya kita tengok adalah kebiasaan kita di awal mesti keluar coklat. Setiap bulan berlaku demikian dan tarikhnya adalah tarikh yang tetap mengikut kitaran kita. Sama ada kitaran kita lebih panjang atau kitaran kita lebih pendek. Maka kalau kebiasaan dan kena pada tarikh dan ada unsur darah iaitu coklat, maka itu dikira hate. Dan kemudiannya dalam kes Nadia di tengah-tengahnya berlaku putus kita panggil dan dia datang pula banyaknya pada hari keempat dan seterusnya dalam kes ini mengikut mazhab syafi'i yang di tengah-tengah itu kita kira sebagai uh, uh, apa tidak suci iaitu hate juga. Berbeza dengan mazhab yang lain lah. Kalau mazhab yang lain di tengah-tengah tu -tengah kita kira sebagai suci. Apabila kita mengikut mazhab syafi'i kebiasaannya maka daripada hari pertama keluar hit, hari kedua, ketiga, keempat itu tidak keluar hit contohnya. Hari keempat baru keluar darah. So satu hingga tujuh hari yang keluar keseluruhannya itu keluar darah ke tak keluar darah ke di tengah maka kita kira semuanya sebagai tempoh haid. Jadi dalam konteks soalan Nadia tadi daripada Johor yang sungguh ceria dengan emotikannya, maknanya daripada hari pertama hingga hari ketujuh itu adalah dikira sebagai haid. Dan bagaimana pula kalau sekiranya Nadia dalam kes Nadia saya tambah sikitlah persoalannya. Kalau Nadia ni dia datang berterusan, contohnya satu hari pertama datang, kedua ketiga, keempat tak datang. Lima, enam, tujuh terus datang sampai ke hari ke tujuh belas. Jadi dalam kes ini, sebagaimana saya sebut tadi, kita pakai mazhab syafi'i. Iaitu hari pertama putus ke tak putus, maknanya datang hit ke tak datang hit, kita kira datang hit. So daripada hari pertama, ketika inilah kita pakai formula yang ada dalam kitab fiqah yang sentiasa kita jumpa iaitu lima belas hari, lima belas malam. Jadi kita kira hari pertama putus ke tak putus mesti dikira haid sampailah ke hari 15 Tetapi hari ke-16 dan hari ke-17 itu sudah dikira sebagai istihadah kerana telah keluar daripada tempoh 15 hari. Okey. Saya harap jawapan tadi jelas. Okay. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam, Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Boleh saya tahu Aa, siapa yang bercakap sa di sana? Saya Salina Afirah daripada Indah. Okey, silakan. Ha selepas tayy. Ah lepas kita dah habis mandi lepas kita dah habis haid. Ya? Yeah. Ah uh, okey. Contohlah kita habis tengah-tengah malam. Ya yeah, ya. Yeah. okay, adakah kita perlu mandi wajib pada tengah malam itu? Ha uh, ataupun menunggu yeah. pada waktu pagi maksudnya yeah. gitu eh. Ah uh, uh, Salina, adakah kita kena buat solat isyak tu? Ah uh, kena buat solat isyak ataupun yeah. tidak eh? Okey, terima kasih kepada Salina yang bertanya. Baiklah saya jawab terus eh. Ya? Uh, baiklah Salina, kalau misalnya kita uh, habis pada waktu tengah malam, kita dibenarkan sebenarnya untuk uh, katalah nak menangguhkan pada waktu pagi. Contohnya pukul 2 lah. Pukul 2 baru kita selesai mandi contohnya ah uh, selesai. Hey. Dan kita nak mandi mungkin kesejukan dan sebagainya. Jadi kita nak tunggu sebelum waktu subuh mungkin pukul lima. Jadi kita boleh mandi pukul lima as long as selama mana tempoh waktu itu tidak berakhir. Maka maknanya katalah kita nak bangun ke lima baru kita nak mandi. Lepas tu kita nak solat isyak mungkin tahajud sikit. Lepas tu terus dengan subuh. Maka dibenarkan untuk menangguhkan. Sebab kalaulah pukul dua pagi kita nak mandi mungkin berlaku kemudaratan. Eh? Jadi maknanya yang pentingnya adalah Salina. Saya nasihatkan ialah kita bersihkan dulu kemaluan kita. Minta maaflah saya kena sebut secara jelas di sini. Maknanya katalah pukul dua tu kita tersedih dan kita dapati kita dah suci lah daripada haid dan nifas mungkin kita tak perlu mandi dulu tetapi uh, hendaklah bersihkan dulu faraj tu uh, bersihkan mungkin kalau uh, minta maaf saya sebut kalau mak dara boleh mengorek sampai ke dalam tapi kalau anak dara bersihkan dengan puting kapas bersihkan dengan kain yang bersih dan seterusnya bila dah bersih dan kita nak mandi kemudiannya pun tak apa tapi kita tidur dulu ini sebenarnya tidak ada kaedah yang diceritakan dalam fiqah tetapi tapi saya memberi nasihat ini berdasarkan adat dan kebudayaan. Kerana apabila kita sudah bersih, sepatutnya kita kena buang segala kekotoran yang mungkin memasuki kemaluan. Dan sifat kemaluan perempuan ni sebenarnya dia lembab dan mudah dijangkiti bakteria. Sebab itu kita bersihkan sedaya yang boleh. So pagi esok lebih mudahlah kita untuk mandi wajib dan sebagainya. Mungkin oh, saya enggak. nak tambah sikit mengenai soalan berkaitan dengan coklat tadi. Sebenarnya coklat di awal waktu ataupun di akhir waktu itu adalah kebiasaan ya. melihat kepada faktor-faktor yang adalah sering kita. Ah dan satu lagi saya nak sebutkan ialah kadang-kadang dia tak keluar coklat, dia keluar seperti lendir-lendir putih bercampur dengan sedikit darah. kalau dalam keadaan tersebut, contohnya lendir putih, lendir kekuningan campur sikit darah, itu sebenarnya sudah dikira hek kerana ada unsur darah. Dan kadang-kadang kebiasaannya di hujung hek juga adalah biasa kalau berkeluar juga lendir-lendir bercampur dengan darah. Dan sekiranya lendir tersebut masih bercampur dengan darah, maka kita tidak dibenarkan untuk bersuci dan beribadat lagi. Tetapi ketika lendir itu, dia sudah tidak ada campur dengan darah. Contohnya, sifat dia seperti lendir putih dan kadang-kadang kekuningan dan sudah bersih. Masih lagi ada sifat-sifat seperti kita kata seperti gam tu yang panjang melendir itu. Itu sebenarnya sudah bersih dan suci. Sebab adalah kebiasaan keputihan itu keluar di akhir hid... Jadi dalam keadaan ini puan-puan jangan tunggulah maka terus bersuci dan uh, sebab dia sudah bersih berdarah dan seterusnya bolehlah meneruskan ibadat seperti biasa. Uh, apakah hukum bersama dengan suami ketika head yang dah kering tetapi kita belum melaksanakan mandi wajib. Okey baiklah berkaitan dengan bersama dengan suami sebenarnya kalau kita tengok uh, sepatutnya saya cerita yang sepatutnya menurut hukum kalau nak bersama dengan suami seeloknya ialah dan sepatutnya mengikut hukum kita kena bersihkan dulu mandi wajib dulu jadi barulah kita bersama dengan suami sebab bersama dengan suami ni sebenarnya adalah proses ibadah yang lain dan sangat dituntut juga oleh Allah Subhanahu taala yang kedua bersama dengan suami juga boleh menghasilkan generasi yang seterusnya jadi proses tersebut kita nak lalu dengan proses yang bagus jadi sepatutnya proses ini dimulakan dengan cara yang berkat dan bersih juga namun begitu ada case juga Iaitu di mana katakanlah kalau dia bersih itu tengah malam. Ha, ini masalah bila berlaku tengah malam. Dan ketika itu suami pun bangun tengah malam. Jadi macam mana kita nak buat? Nak mandi pula mungkin masa kalau kita tengok dulu, dulu dan sekarang pun... ...ada setengah orang yang tidak mempunyai kemudahan air panas contohnya. Jadi kesejukan. Jadi ketika itu saya nasihatkan sama juga. Dimaafkan. Untuk bersihkan dulu kemaluan. Iaitu dengan membersihkan faras seperti yang saya sebutkan tadi... Dan kemudiannya barulah bersama dengan suami. Namun kemudi tamun begitu pastikan kita boleh mandi wajib dan seterusnya meneruskan solat seperti biasa sebelum sampai habis waktu. Jadi maknanya seeloknya kena mandi wajib lah macam macam mana pun. Ini berkaitan dengan head. Kalau istihadah berbeza. Kalau istihadah puan, adakah kita dibenarkan untuk bersama dengan suami dalam kes ini? Ulama kebanyakannya membenarkan untuk bersama dengan suami. Tetapi dalam kes istihadah, saya nasihatkan kalau bersama dengan suami, sila pakai protection. Sebab istihadah ni darah yang berbeza dan keluarnya tidak tentu waktu dan mengganggu uh, hubungan dengan suami. Uh, berkaitan dengan hate dan suami juga, saya nak sentuh satu lagi perkara yang lain. Eh. Iaitu ketika bersama suami, kita dibenarkan kalau ketika hate untuk... Uh, buat aktiviti lain. Seperti kalau suami nak cium, uh, cium tangan. Eh, kita cium tangan suami. Terbalik pula. Suami cium tangan kita tu dah terbalik. Uh, jadi uh, kita nak cium tangan suami sebelum pergi kerja contohnya nak memeluk suami nak men, suami nak mencium dahi kita itu semua dibenarkan yang tidak dibenarkan ketika haid ialah bertemu dua kemaluan iaitu zakar dan faraj antara lelaki dan perempuan sebab itu ketika itu kalau kita lah nak bersama dengan suami maknanya tidur atau katil bersama dengan suami digalakkan kalau ada hadis disebut kena ikat kain apa maksud ikat kain tu Maknanya tempat-tempat yang sensitif itu kita tutup daripada awal supaya tidak berlaku perkara-perkara yang tidak diingini. Ha, soalan okay. daripada Syatila oh, Panjang nama dia Nun Syatila Ramlan. Syatila lah. Assalamualaikum ustazah. Saya Mahsyar, udah oh, panggil Mahsyar dari Seri Kembangan. Saya baru sahkan keguguran semalam. Esok pagi akan buat DNC. Oleh kerana kali pertama terjadi dalam hidup saya bila boleh saya solat darah tak keluar selepas uh, selasa lepas. Dia dipanggil darah apa? Terima kasih ustazah. Okey, ni juga dikaitkan dengan darah wanita jugaklah, iaitu darah keguguran. Saya dah cerita tadi kalau berkaitan dengan kelahiran ni dia ada dua iaitu nifas ataupun wiladah. Kalau selain daripada itu kita nak makan istihadhah. Baiklah, kalau dalam kes ini keguguran kita kena tengok eh kalau misalnya keguguran tu berlaku sebelum uh, baby ataupun janin tu mempunyai sifat. Asas dia di situ dulu kita kena faham. Ha, iaitu kalau masa tu masih lagi tidak bersifat, maksudnya tidak cukup sifat seorang baby, masih dari dalam bentuk ketulan darah, kebiasaannya 120 hari ke bawah. Nah, kalau dalam 120 hari ke bawah... ...maka ia dikira sebagai head. Ini mengikut mazhab syafi'i lah. Uh, dan seterusnya, kalau sudah cukup sifat... ...dan kemudiannya kebiasaannya 120 hari ke atas... ...maka ini dikira sebagai kaedah nifas. Kalau nifas maknanya kita kena pakailah bilangan nifas... ...iaitu 40 hari kebiasaan, 60 hari adalah maksimum. Jadi dalam kes uh, darah nifas ini, puan-puan... Uh, ...kita kena tengoklah kalau misalnya saya dah kata tadi indikatornya adalah membentuk sifat ataupun tidak kadang-kadang pompos saya nak sebutkan di sini kadang-kadang tak sampai 120 hari tetapi sudah terbentuk sifat Kadang-kadang 80 lebih, 90 lebih hari sudah terbentuk sifat. Kalaulah kita dapat memastikan yang baby itu, janin itu sudah terbentuk sifat. Maka ketika itu walaupun tak sampai kaedah ulama 120 hari. Maka kita tetap kena menggunakan kaedah nifas. Kerana Asas utama yang kita belajar ialah terbentuk sifat ataupun tidak. Jadi saya harap soalan berkaitan dengan keguguran ini jelaslah ha, dari segi jawapannya. Insyaallah. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Ustazah nak tanya. Sekiranya kita berstubuh, berstubuh malam hari. Tapi sebelum mandi wajib, subuh-subuh kita dah tahit. Nanti kalau nak mandi suci selepas seminggu macam tu, nak baca apa ya niat mandi junub atau niat mandi hid. Ini daripada Puan Ana, sandakan sabar. Terima kasih Puan Ana. Sebenarnya bukan Puan Ana saja yang keliru tentang persoalan ini. Banyak daripada kita faham, kita mesti spesifik dari sudut niat. Contohnya, Aku mandi wajib kerana berjunub. Aku mandi wajib kerana uh, hate. Aku mandi wajib kerana... mandi wajib kerana apa lagi? Mati. Takkan dia sendiri nak niatkan Aku mandi wajib kerana mati. Kena orang yang memandikan dia lah. Maksudnya itu adalah niat yang spesifik. Sebenarnya niat yang sebenarnya cukup lah dengan kita katakan. Sahaja aku mengangkat. Itu kalau nak nak secara detailnya lah. Itu lafaz sebenarnya. Sahaja aku mengangkat hadas besar kerana Allah SWT. Itu lafaz. Lafaz ni sebenarnya perempuan. Ia adalah sunat dari sudut mazak kita. Yang sebetulnya adalah niat. Katalah bila kita mandi kita tahu kita sedang mandi wajib. Tak kiralah kerana apa maka itu sudah dikira mandi wajib. Saya okay. nak sambung sikit soalan yang sebelum tu tadi berkaitan dengan niat. Niat tu kita niat saja aku mengangkat hadas besar kerana Allah SWT. ataupun kita nak mandi wajib kita dah tahu uh, bahawasanya kita nak mandi wajib. Itu pun sebenarnya sudah dikira niat sebab niat ni adalah detik hati yang kita keluar dalam diri kita. Kita dah tahu maknya kita dah tahulah. Kita dah tahu maknanya kita nak mandi wajib. Itu sudah dikira sebenarnya. Tak kira lah sebab mandi wajib itu kerana junuk dan sebagainya. Begitu juga ada juga orang bertanya kepada saya. Kalau misalnya ustazah saya uh, keluar wiladah. Kemudiannya bersambung dengan nifas. Sebab ada pendapat ulama mengatakan. Dan kebanyakannya inilah yang diamalkan oleh para wanita. Iaitu kita boleh menggabungkan dua darah. Yang menggunakan kaedah yang sama. Sebab ini hukum sama. So kita boleh pakai kaedah hukum fiqah yang sama. Iaitu wiladah adalah darah juga. Nifas adalah darah juga. So kita boleh selepas berlaku kelahiran, kita boleh menunggu untuk mandi wajib di hujung nifas. Maknanya mungkin 20 hari, 30 hari, 40 hari. So dekat ujungnya ada perempuan yang telefon saya bertanya, Ustazah macam mana nak niat? Adakah saya nak niat bersuci kerana wiladah atau bersuci kerana nifas? Ha, maka ketika itu sebenarnya tak timbul persoalan. Lebih baik kita generalkan kerana mengangkat hadas besar. Assalamualaikum. Saya Rohani. Saya berumur 46 tahun ingin bertanya. Saya telah mengalami penyakit bengkak dalam rahim dah 3 tahun lebih. Masalahnya darah keluar tak tentu masa. Sampai saya tak tahu mana satu hek yang sebenarnya. Tolong Ustazah bagi pencerahan. Terima kasih. Puan Rohani, sekarang Puan Rohani menghadapi masalah. Hek itu tidak teratur kerana ada masalah dengan rahimnya. Kebiasaan kita kalau berumur, kita akan menghadapi masalah inilah. Terutamanya ada juga yang menghadapi masalah prolaps iaitu rahim tu jatuh. Ketika rahim jatuh juga boleh berlaku keadaan demikian. Mungkin tak keluar darah tapi lendir-lendir seperti darah keluar ataupun lendir-lendir juga akan keluar. Dalam kes ini, kalau tak teratur dan bukan dalam kitaran yang biasa, maka macam saya cerita tadi. Kalau dia keluar, katalah hari pertama keluar, kedua tak keluar. Kemudiannya keluar lagi, tak keluar, keluar, tak keluar. Maka kita kena ingat dalam kes ini kita pakai kaedah majoriti fekah. Iaitu dalam syafi'i iaitu 15 hari suci, 15 hari datang hit. Katalah daripada hari pertama datang hit itu dah keluar darah, kita kira lah. Hari pertama keluar darah tu head. Sampailah kepada hari 15. Tak kira keluar ke tak keluar kat tengah. Itu tempo head. 16 hingga 30 itu tempo suci. Lepas tu seterusnya 15 hari, 15 hari sampailah kitaran head kita normal kembali. Tapi ada juga orang tanya kepada saya, Ustazah masalahnya saya dah tak ingat Ustazah. Sebab masa dia mula-mula datang itu saya tak kira dan saya tak ingat dah. Sebenarnya start daripada hari apa sebab dia asyik keluar. Datang, keluar, datang, keluar, datang. Keluar, datang. Macam cik semua kan. Jadi masalah lah bagi wanita nak kira Kalau gitu saya kata Ambillah berdasarkan apa yang kita yakin Contohnya kita kena oh, ingat balik, recall balik dan cari bukti untuk diri kita. Oh, pada hari sekian aku pergi ke Johor, ketika itulah darah tu keluar. So kita tengok, oh agaknya kita pergi ke Johor ni lebih kurang hari ni, hari ni. Sebabnya so, kita sendiri mencari bukti bila keluar haid tu. Daripada itu, kalau dah dapat bukti tersebut dan kita rasa yakin dengan tarikh tersebut, mulalah daripada tarikh tersebut kiralah daripada tarikh tersebut hari pertama 15 hari, 15 hari, 15 hari. Jadi saya harap puan jelaslah dengan soalan ini. Begitu juga orang yang keluar ni satu lagi iaitu keluar lendir-lendir. Lendir-lendir pun sama. Selain daripada dia keluar darah, dia akan keluar lendir. Sebab prolaps ni dia menekan ke bawah. Jadi bila dia menekan ke bawah rahim, dia akan keluar lendir. Lendir pun sama kalau berupa darah, itu juga dikira sebagai darah. Saya nasihatkan kepada perempuan, perempuan yang mengalami masalah ini, sila dapatkan rawatan dengan segera. Sama ada rawatan secara alternatif ataupun rawatan secara doktor. Ha, ada dua soalan ya, daripada kotak hikmat ini. Pertama daripada Syasha Khals. Assalamualaikum, saya nak tanya. Kalau saya sedang period, bolehkah saya baca ayat manzil? Mohon pencerahan Ustazah. Terima kasih. Sebenarnya dalam hukum kita, kalau membaca ayat Al-Quran... ...itu memang tidak dibenarkan sama sekali. Sebab memang ada hadis yang berkaitan dengannya. Itu tidak benarkan wanita hek untuk membaca Al-Quran... Lah, ...dan memegang Al-Quran dan membawa Al-Quran. Tetapi kalau dikaitkan dengan zikir, itu dibenarkan. Apa maksud zikir sini? Iaitu... Contohnya kebiasaannya kita sentiasa baca kul wallah, baca manzil, baca maksurat dan itu sudah menjadi hafalan di mulut kita. Maka itu dibenarkan dengan niat, ah, kaedah ulama pakai ya. Eh, kaedah ulama iaitu kita niat zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum ustazah, saya nak tanya berkenaan mengenai solat ketika menunggu kelahiran. Betulkah kena solat semasa berada dalam labor room walaupun ada tanda darah? Mohon pencerahan ustazah. Okey, ini berkaitan dengan soalan darah wiladah. Kebiasaannya bagi perempuan sebelum kita nak menunggu kelahiran, kita akan keluar darah. Dan keluar darah ni pula kita kena tengok. Kadang-kadang dia keluar lebih awal, kadang-kadang dia keluar betul-betul dekat kelahiran. Sekarang saya ceritakan hukum dulu. Mengikut mazhab syafi'i, selagi tidak berlaku kelahiran, selagi itulah kita kena solat. Tapi Ustazah, kalau dalam labor room saya dah dengan pakai ECG, saya pun dah tak mampu nak bangun dan sebagainya macam mana. Sebab itu dalam kes ini, kalau dalam mazhab ini mereka ...yang mengatakan kalau misalnya uh, tak mampu maka kita boleh ganti... ...kodok balik selepas habis nifas. Ini mengikut mazhab Syafi'i. Tapi ikut mazhab lain pula dia ada keedah juga. Saya kena sebutkan di sini sebab pada hari ini ada ramai juga di sana... ...perempuan dan juga para asatizah yang berpegang dengan pendapat... ...seperti ini maka saya kena sebut juga. Eh? Uh, iaitu kita tengok ada juga pandangan yang mengatakan sekiranya darah keluar sebelum kelahiran dan ia menunjukkan tanda kelahiran maka ketika itu sudah tidak perlu solat lagi. Maka di sini saya nak kaitkan dengan sains sedikit ya. Yang dimaksudkan dengan darah sebelum kelahiran tu ialah darah yang dimasukkan, darah yang katakanlah darah tu keluar dan tidak berkaitan dengan air ketuban dan sebagainya. Dia cuma bleeding. Mungkin berlaku baby tengah nak keluar, dia menekan maka darah keluar. Ketika itu darah ini adalah darah Uh, yang dikaitkan dengan bukan wiladah. Ada satu soalan daripada penonton di rumah. Beliau uh, bertanya, kalau misalnya nifas sudah berhenti daripada nifas, contohnya darahnya sudah habis, adakah dia perlu kodok solat ketika dalam nifas? Uh, itu tak perlu sebab nifas ni dia macam haih juga. Nifas wiladah, eh, itu semua tak perlu kodok solat. Istihadah tak boleh tinggal solat. Ah, ini jangan keliru antara istihadah ni. Istihadah tak perlu tinggal solat. Itu memang kena solat. Tapi pakai kaedah istihadah iaitu satu fardu untuk satu wuduk dicampur dengan sunat tak apa tetapi kena ambil wuduk apabila masuk waktu baru ambil wuduk dan sebelumnya kena bersihkan dulu barulah kita boleh bersolat maknanya tak boleh tinggal juga jadi nifas haid wiladah ini tak perlu solat dan tak perlu berganti sebab ini excuse daripada Allah Subhanahu taala Apakah hukum orang yang sengaja melambatkan mandi wajib selepas hit? Okey, untuk orang yang melambatkan mandi wajib ni, saya jawab secara jelaslah hukumnya makro. Tetapi kalau misalnya sudah sampai keluar waktu yang lain, dia meninggalkan satu waktu, maka itu hukumnya haram. Jadi nak tak nak tolong cepat-cepat seletkan mandi wajib supaya mudah kita nak buat uh, ibadat sebagainya. Saya ada satu soalan, apa agaknya hukum bila seseorang tu mewarnakan rambut dia dengan warna hitam sebab rambut dah beruban tapi menggunakan produk yang halal dan juga mengikut syarak. Cuba Ustazah terangkan sedikit. Okay. Terima kasih kepada Dayah. Ha, lama tak jumpa dengan Dayah eh. Okey, Dayah bertanya tadi berkaitan boleh tak kita nak mengubankan eh mengubankan terbalik memu, menghitamkan. Ha, jarang orang nak mengubah rambut yang hitam. Okey, menghitamkan rambut yang beruban. Di sini ada banyak pandangan uh, ulama dan banyak juga hadis yang berkaitan. Tapi saya nak sebutkan kebanyakan hadis yang melarang untuk kita uh, menghitamkan rambut ini dikaitkan dengan faktor mengubah uh, wajah. wajahlah iaitu mengubah Kejadian Allah SWT Kalau kita ada niat Nak ubah Contohnya oleh kerana dah putih tak lawa maka kita nak ubah jadi hitam. Maka ketika itu ini hukumnya jelas adalah haram. Tetapi kalau untuk sebab-sebab yang perlu seperti contohnya kalau dalam kes hadis Nabi orang tu nak pergi berjihad. Jadi Nabi suruh hitamkan supaya orang nampak gerun. Tengok ramai-ramai rambut hitam jadi nampak muda tentera ni. Maka ketika itu dibenarkan. Kerana apa? Kerana faktor-faktor yang tertentu iaitu berjihad. Begitu juga kalau kerana faktor kesihatan. Ha, faktor kesihatan ni lah ulama buat kaedah. Kalau misalnya kita nak tahu orang dibuat kerana kesihatan ketidak tidak, kebiasaannya dia akan pakai inai ni contohnya ataupun nak menghitamkan rambut, rambut hitam ni biasa sebab kau oleh inai. Inai ni daripada muda. Kebiasaannya dia akan pakai untuk melebatkan rambut, untuk menyehatkan kepala dan sebagainya. Maka ini dibenarkan kerana faktor kesi kesihatan. Jadi saya harap uh, lepas ini kalau siapa-siapa yang nak menghitamkan rambut mesti ada sebab yang dibenarkan saja tak boleh saja-saja. Oh. Saya nak bagi tips lah sikit kepada perempuan. Bagi perempuan saya mengharapkan semoga tolong amalkan saya ambil uh, amalan ini daripada uh, Syifa Daru shifa sebab daru syifa ini diiktiraf di peringkat Malaysia dari sudut perubatan Islam. Maka ustaz ni mensarankan kepada kita para wanita untuk mengamalkan ayat demikian untuk mengelakkan daripada syaitan yang mengganggu rahim wanita. Iaitu pertamanya kita kena amalkan Al-Fatihah banyak-banyak. Ini memang kita sedar sentiasa amalkan. Yang kedua, tiga kul jangan tinggal sebab tiga kul ni berkaitan dengan pelindungan daripada sama ada syaitan yang nampak ataupun syaitan yang tak nampak. Syaitan di kalangan manusia dan syaitan yang bukan di kalangan manusia. Yang ketiga ialah ini tolong ingat iaitu surah Al-Mu'minun ayat 115 hingga 118. Ayat Al-Mu'minun 115 hingga 118. Saya harapkan dengan amalan ini semoga keadaan rahim kita akan lebih bersih dan sebagainya lah.